channel. So hari ini aku nak bagi tahu korang terima kasih kepada subscriber Rizky Pro Channel. Tengok kat sebelah ni. Aku letak kat sebelah ni touch aku. Nanti aku tunjuk. Okay, so hari ni aku nak buat satu something iaitu aku nak unboxing. Sebab apa video Rizky Pro ni kalau tak unboxing memang tak sah. Okay? Hari ni kita nak unboxing tripod. Okay, tripod ni kejap. Okay, jom kita. Tolong tengok nampak tak? Okay, ni tripod kita beli kat Mr. DIY. Sekejap, korang boleh nampak Chop DIY. Okay, ni bahaga aku dah lupa sebab ni dah lama aku beli. Sebab apa? Malam ni tak ada konten pun nak buat apa. So, kami tunggu. Sebenarnya cameraman kita malas buat kerja. Okay. Dia tak payah bayar gaji. Pandai pula dia buat. Wih, ketat siut. Wih, cara dia buat. Okay guys. So sekarang aku nak buka benda ni guys. Okay, kita nak buka. Ni korang nampak kita buka. Ni tripod punya kaki. Dia dah sotong. Kalau korang tengok sini macam sotong. Sekarang kita nak buka. Okay. Ini dia punya kepala. Kepala apa? Kepala otak dia. Kita pasang. Kita kasih ketan betul. Okay. 6 soy. Okay dah. Ini adalah salah satu benda kita perlu untuk membuat konten ataupun vlog. Okay guys, so sekarang ni ini ialah tripod yang kita beli kat DIY. Kalau korang nak tahu, ini ialah dia punya kotak. Okay, kotak dia, faham tak? Ni kotak. Okay. Okay, kalau korang nak tahu, sampai sini sajalah video kita untuk kali ni. Okay. Okay, sekarang kita nak buat sampel. Buat sini handphone tu. Handphone tenang, bijak. Nak konten dia itu nak. Yo. Okay, ni lah contoh. Handphone ni Realme. Okay, kita faham kan? Realme. Tapi tak monster pun kita punya video kali ni. Okay, sampai di sinilah video kita untuk kali ni. Okay, bye.